Okey, ini dia barang yang kita beli daripada Vaska.my. Yang ada dalam ni adalah wallet ataupun dikenali sebagai RFID wallet daripada Vaska.my. Jom kita unboxing, kita tengok macam mana. Alright, apa yang korang dapat daripada kotak ajaib Vaska ni? Bila buka kotak ni, korang akan terus straight forward dapat dia punya RFID wallet. Okey, boleh tengok kat sini. Ada satu RFID wallet dan apa ni, kertas jadik dia, aku tak tahulah. Alright, kita letak dalam ni balik. Jom kita nak tengok apa fungsi. Alright, kalau tengok dekat sini, kita dapat wallet dia. Wallet dia warna hitam. Ui. Oh, tak ada thumbprint. Nice. Okay, nice. Dekat sini ada tulis Vaska. Okay, nice. Tulis Vaska. Ada satu button. Button berkilat dekat sini. And then dalam dia, oh, ada compartment baik. Alright. Dia kata dekat sini boleh letak 6 card. Sebenarnya 6 card. Jom, aku nak cuba. Alright. Sebelum tu aku nak buat comparison. Ini wallet yang aku pakai sekarang. Sorry, buruk sikit. Dan ini wallet yang Vaska hantar kat aku. Tengok. Sangat beza comparison. Sangat beza comparison dia. Satu yang aku punya dulu memang besar. Dan pun Vaska sangat praktikal, kecil. Alright, jom kita tengok kita letak apa boleh letak dalam dia. Mungkin IC. Mungkin kad sikit-sikit. And then mungkin kat bank. Mungkin. Alright. Okay, jom. Kita letak. Okey, apa yang boleh letak kat sini? Katanya boleh letakkan kat sini. Kita cuba letakkan kat sini. Tap. Wow. Tengok ni. Tada. Ui, tada. Sangat menarik, guys. Boleh letak kad-kad anda kat sini. Dia bila dia keluar tu sangat tersusun bila keluar dia. So dekat dalam ni katanya boleh letak duit. Kita cuba letak duit sikit. Ini wallet asal aku. Kita letak duit sikit. Apa yang ada kat sini. Alright. Letak apa yang ada kat sikit. Okay, duit RM10 dan RM1 lah. Ini common apa yang orang bawa lah. Kita cuba kita letak duit kat sini. Okay, kita letak duit. Okay, lipat sikit. Still nice, still practical. Nice dan practical. Masih boleh digunakan, masih cantik. Mungkin letakkan lagi lah. Apa yang boleh, aku nak letak semua benda lah ni. Mungkin kalau macam orang selalu biasa kan, mungkin dia akan letak resit-resit. Selalunya orang benda lelaki ni ataupun dia suka letak resit-resit banyak-banyak. Kita tengok kembang tak kotak ni. Selalunya orang tak letak sini, orang akan letak resit dekat sini. Boleh letak tak resit-resit ya. Kata slim sangat kan. Ini kalau macam orang malas kan, nak letak-letak-letak, pusing, dah pusing. Boleh? Lepas tak? Hidup tak? Wah, sangat nice. Sangat boleh guna lagi. Boleh letak resi, boleh letak duit. Wow, terbaik. Boleh letak kad lagi. Terbaik. Wow, dekat dalam ni boleh letak lagi 2 kad. 2 kad lagi dekat sini. Boleh letak satu kad sini, satu kad sini. Alright, sangat terbaik. Alright, untuk satu produk lokal atau produk tempatan ni, for me it's not bad lah. Sebab dia punya practicality dengan dia punya size memang terbaik. Kalau macam aku tunjukkan tadi, kat dalam ni sangat boleh letak duit 20 keping, boleh letak kad lagi 2 dan boleh letak lagi 6 kad. Sangat practical lah, sangat terbaik produk daripada Vaska.my ni. Okey, kepada sesiapa yang berminat untuk dapatkan produk Vaska.my ni ataupun RFID wallet dia ni, boleh pergi dekat Instagram dia di Vaska.my dan dia punya website Vaska.my juga. Okey, itu dia review daripada aku. Bye guys. Assalamualaikum.